aku penat beli kursi kan. Aku duduk terlantai juga. Kalau aku tak, tak beli kursi dah save duit dah. Semua duduk terlantai je. Teruk tu. Background lagu rap tu pening bos. Saya langsung. Sekarang kita ada design baru. Buku nak jadi rekaman, kita nak reprint. Tapi kita naklah reprint color sama. Kita buatlah color biru. Biru. So ni merupakan nanti bila dah ada jilid-jilid yang lain. So sekarang ni jilid kedua. So supaya you guys susun daripada tepi tu nampak flow dia. Warna-warni lah. So jadikan koleksi anda. Menarik ni. Harap-harap keluar cepat lah. Lepas raya kita blast. Yeah. Oh yeah. Thanks Epic kerana design buku saya. Thanks DJ Fast. So saya nak copy lah buku ni nanti. Saya kasih at least 10 keping. Oh, at least. At least. Saya drop engine dropship. Illuminati.
Okey, ready? Okey. Rolling. Yeah, mode, ambil mode. Ready. Audio. 1 2 3. Kau tipu lah aku. Cuba kau nyanyi tak sedap. Cuba kau rekod, cuba kau rekod. Rekod, jangan dengar balik. Kucing ajak lepak top spot. Sumanda ajak dia tinggal aku message KK. Jangan di... Okay, again and again. I do first time. Kau letak, kau boleh kau letak macam dead, dead. Double that. Yeah. Kalau kau boleh sampai lah, that double. Double that. Macam that. Tak payah besar-besar tak apa. Just sikit. Double that. Faham tak? Sikit tu je. Tak, kat bawah pun. Kau buat double pad. That kot. Sekali kot sekali. Faham tak? Okay. Boleh? Ni okey ke ni? Kau bawa balik. Macam mana? Yang ni kau buat rekod tadi ni? Atau aku saja try. Saja dia. Okay. Maybe I will leave the first phrasing is for guitar. Masuk second tu lah. So if okay. Kat sini. Sebab sini pun dia akan masuk kat. So aku rendam sini. Baik punya dia main sekali. Kat sini dia akan masuk something ke. Okay, so aku just play sini lah. Aku district 05. Panggil aku Mr. Bean. Minta nama kacang. Pancing awet nama patin dia dari Pahang. Hayu girl percuma panggil aku hotspot. Awet mana. Dan ya, itu saja untuk episode kali ni. Jangan lupa subscribe, like dan juga share pada semua orang-orang yang